Perdana Menteri Anwar Ibrahim menjangkakan hasil pelaburan daripada perbincangannya dengan pemilik Tesla yang juga pengasas dan ketua pegawai eksekutif SpaceX Elon Musk bakal membuka puluhan ribu peluang pekerjaan di Malaysia. Dengan Elon Musk tadi, satu teman yang sangat baik, pertama tentang peningkatan dalam EV. Kalau Starlink, SpaceX dan juga EV itu, ini yang melibatkan puluhan ribu tenaga kerja mahir. Terdahulu, Anwar mengumumkan pembukaan ibu pejabat, pusat servis dan pusat pengalaman kenderaan elektrik Tesla di Selangor tahun ini. Pertemuan hampir 30 minit bermula 9.30 pagi itu turut membincangkan penyertaan syarikat SpaceX dalam perkhidmatan satelit Starlink yang mampu menyumbang capaian internet lebih laju dan meluas terutama di kawasan pedalaman.